Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Syahidan tidak tersenarai sebagai calon PAS Selangor. Petaling Jaya, nama ahli Parlimen Arau, Syahidan Kasim yang disebut-sebut akan bertanding pada PRN Selangor kali ini tiada dalam senarai pendek calon PAS negeri itu. Setiausaha PAS Selangor Roslan Syahri Mohd Syahri berkata pihaknya sudah mengenal pasti calon yang akan diletakkan di kerusi ditandingi parti tersebut. Katanya setakat ini tiada perbincangan di peringkat negeri untuk meletakkan Syahidan sebagai calon PAS di mana kerusi DUN Selangor. Setakat ini calon yang disenarai pendek PAS Selangor adalah dalam kalangan anak jati negeri ini sahaja. Tiada perbincangan untuk meletakkan Syahidan, katanya, lapor Mingguan Malaysia. Bagaimanapun pada peringkat pusat, kami tidak tahu jika ada cadangan untuk meletakkan beliau sebagai calon di mana-mana kerusi DUN bagi PRN akan datang. Roslan berkata berdasarkan kenyataan bekas Menteri Wilayah Persekutuan itu, Syahidan hanya menawarkan diri untuk bertanding pada PRN jika diperlukan, bukannya mengumumkan akan bertanding. Beliau hanya menawarkan diri untuk diletakkan sebagai calon, tetapi jika PAS, pusat berpandangan bahawa Syahidan boleh membantu menawan Selangor, kami tiada masalah untuk memberi sokongan, katanya. Syahidan yang namanya digugurkan daripada senarai calon Parisan Nasional pada PRU15 membuat kejutan apabila bertanding atas tiket PAS di Parlimen Arau. Semalam ahli Parlimen, ahli politik veteran itu sekali lagi membuat kejutan apabila menzahirkan hasrat bertanding pada PRN Selangor dikabarkan sebagai calon DUN Semenye. Dalam pada itu, Roslan turut memaklumkan bahawa pembahagian kerusi DUN di Selangor antara PAS, Bersatu dan Gerakan sudah hampir selesai. Ada 2 atau 3 kerusi belum dimuktamadkan. Kami bersama.